Okay, hari ni Aziz nak share satu pattern daripada baby doll biasa ni. Apa yang kita boleh buat dengan baby doll biasa ni? Okay, kita nampak macam baby doll biasa. Okay, baby doll biasa. So, ni bahagian depan, ni bahagian belakang. Okay, daripada, kalau daripada penglihatan kita, kenapa Aziz tak potong bahagian ni? So, ini terpulang pada customer, dia nak potong atau tak. Daripada basic ni, dah boleh buat baju jubah kanak-kanak. Maksud dia, ni bahagian depan, bahagian depan. So, kita laburkan ikut standard ukuran anak-anak sendiri macam mana. Okay, I nak tengok pun mana dapat tengok. Nampak tak? Nampak tak pola ni? Okay, daripada basic ni, kita boleh laburkan. Ni dah kembang lah ni, kembang bawah ni. Okay, terpulang nak kembang macam mana untuk anak-anak untuk buat jubah. Katalah buat jubah. Okay, so katalah nak buat kurung model. Tak pandai, katalah tak pandai. Okay. Kita boleh bentukkan ke macam ni. Ambil jembar ni. Okay. Ukuran bahu ke pinggang anak berapa? Lepas tu nanti bentukkan aja curve macam ni. Ikut ukuran labuh, ukuran punggung anak berapa. Maknanya punggung bahagi 4 berapa. Tu garis je macam ni. Daripada pinggang ni, gariskan. Okay. Dah dapat bentuk baju kurung moden. Okay. Lepas tu nanti katalah nak buat, apa lagi nak buat ni? Macam-macam dia buat ni. Okay. Kata nak buat jubah, nak buat, nak buat kebaya. Okey, kita dah ada basic ni. Kebayanya macam dalam buku Aziz ni, contohnya sekurang-kurangnya kena ada satu pola baru kita boleh praktikkan pola apa yang kita boleh buat. Okey, sekarang ni katalah kita nak buat kebaya. Okey, dalam buku ni cuba buka bahagian untuk buat baju kebaya. Dalam buku kanak-kanak ni memang ada. Pattern kebaya. Buka kebaya. Okey. Okey, dalam buku ni Aziz tunjuk. Aziz ada ajar. Okey, daripada garisan tepi ni tambah 4 inci. Nampak? Tambah 4 inci. So, tambah dia 4 inci macam ni. Ha, tambah 4 inci. Tambah, buat satu garisan. Okey. Lepas tu naikkan 3 inci setengah dari garisan bahu. So, Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dalam buku ni 4 inci. So daripada tepi ni tambah, buat satu garisan 4 inci. Okay. So sekarang ni buat satu garisan asas bahu. Buat dulu. Buat dia dulu. Sebab ni baju kanak-kanak. So, labuh tu dia tak penting. Dia tak ni sangat. Okay. So, sekarang ni kita dah dapat satu garisan untuk buat kelepek. Dan satu lagi, nampak ke tak? Singkat sini sikit. Okay. Sekarang ni, kita letak pola ni. Ni untuk orang yang belajar basic. Basic, okey. So, sekarang ni macam ni. Nampak? Kita letak garisan ni siap basi setengah inci. Jadi, garisan yang dah ada basi ni naikkan sikit daripada garisan asas bahu yang kita buat tu. Okey? Buat macam ni. So, ini Aziz buat macam ni. Nampak? Lubang leher bahagi 2. Maksud dia? Lubang leher ni bahagi 2 macam ni. Ha, bahagi 2. Okey. Lepas tu, kalau nak buat dad ni, nampak tak ada dad dekat leher ni. Tujuan dia, bila kita buat dad ni, bukan suruh potong. Tujuan dia untuk kita buat satu dad dekat leher, supaya leher tu bila kita jahit, dia terengah-engah cantik je. Okey, so sekarang ni dah bahagi 2.
kita buat satu garisan asas dada. Garisan dada tu, asas tu dekat bahagian ketiak ni. So daripada tepi ni, dari buat satu garisan lurus macam ni. Okey. Nampak. So kita alihkan sekejap. Kita buat satu garisan macam ni. So kita letak balik pola ni. Sebab Aziz nak lukiskan bahagian tepi dia. Okey. Kita buat satu, kita ikut pola ni. Ni ada panduan eh. Dalam buku tu ada. So katalah kita nak buat anak punya baju kebaya kembang. Tak pandai ni nak buat ni. Tak pandai nak lukis pola. Dalam buku dah ada ukuran. Dah ada ukuran siap-siap dah. Tinggal ikut sahaja. Maknanya daripada baby sampai dewasa. So nanti kalau rasa macam besar, boleh adjust sikit kat situ. Okay. So sekarang ni kita dah dapat garisan tepi je. Okay, sekarang kita dapat nampak. So kita buat macam ni, satu garisan. Okay. Kita tandakan garisan sini. Maknanya ini garisan lebar. Lebar tadi eh. Nampak tak tadi Aziz kata lubang leher bahagi dua. Nampak lubang leher bahagi dua. So maknanya kita ukur balik kat sini. Berapa garis, berapa ukuran dia. Maknanya satu, satu inci satu hun. Jadi kita buat satu inci satu hun dekat sini. So kita buat satu garisan terus sampai sini, sampai atas. Lepas tu ni kita buat satu garisan macam tu. Okey. Lepas tu tadi Aziz ada tunjuk kat atas ni 3.5 inci. Sebenarnya Aziz saja buat ukuran lebih ni 3.5 inci. Sebab dalam buku ni ada dari saiz 6 bulan hingga 12 tahun. Lepas tu 1, 2, 3, 4 sampai 12 tahun. Jadi sesuaikan ukuran tu dengan ukuran umur masing-masing. Anak masing-masing. Okey. So maknanya sini dah siap. Masih. Senang tak? Nampak tak kita dah dapat garisan asas pola kebaya. Nampak? Kita gunakan basic. Ini baby doll. Baby doll. Kita beli pola baby doll. Tapi boleh boleh buat ni. Biar betul kan? Lepas tu. Dan pada ni. Kita buat untuk bahagian belakang. Bahagian belakang tak tahulah macam mana nak buat. Okey. Untuk pola kebaya. Tak kira dewasa atau kanak-kanak. Siapa yang ada bersama dengan Aziz, tolong klik share. Okey, kita share sama-sama. Kalau tak tengok pun malam ni, share dulu, besok tengok. Maknanya daripada garisan ni, garisan bahu ni, jangan buat daripada garisan asas bahu turunkan. Daripada basi yang dah siap ni, buat satu lengkung macam ni. Okey, tak pandai. Katalah tak pandai. Ada orang dia tak pandai nak lukis. Tak kisahlah guna pembaris apa-apa pun. Okey, cari yang yang sesuai. Yang kita boleh gunakan untuk jadikan dia lengkung sikit. Macam ni. Ha. So ni bahagian belakang. Kita buat satu lengan kat sini. Kita dah dapat dah pola lengan. Satu pola tapi boleh guna untuk depan dan belakang. Nampak tak? Nampak tak satu depan yang mula-mula Aziz lukis tadi. So ini bahagian belakang. Macam mana nak potong pula bahagian belakang ni? Yang sini. Ni dah potong. Ini tak pakai. So okay, so ni tak pakai. So ini part macam mana nak jadikan dia pola belakang. Ni part. Okay. Nampak tak? Nampak tak dia dah jadi pola belakang. Jadi pola depan ni, kita buka ni dia jadi pola depan. So nanti bahagian ni nanti kita potong. Kita boleh potong buat macam ni. Dekat kain jangan potong. Ok.
kita potong ni untuk kita lukiskan garis sandat ni. Okey. Ha. Cepat macam tu. Kita atas kain kita lukiskan garis sandat tapi kita tak potong. Kita just kita potong tu daripada sini, potong daripada sini turun pergi sana. Okey, maknanya turun terus ke garisan bahu. Tak perlu potong bahagian bawah. Bahagian bawah ni kita just buat dia punya garisan je. Okey. Sekarang ni kita sambung tujuan asas dia nak tunjuk macam mana nak potong pola baby.